Apa? Nak tutorial? Boleh. Okey. Macam biasa je. Sebelah pendek, sebelah panjang. Belah kanan pendek, belah kiri panjang. Okey, lepas tu yang belah kiri panjang ni, yang panjang, orang pink dekat sini. Ha, pink kat dalam ni. Apa ni? Pink. Pink kat dalam. Ha, macam tu. Okey, lepas tu yang panjang ni apa ke belakang? Ke belakang, bawa ke depan. Ha, ke belakang, bawa ke depan macam ni. Lepas tu korang buka dia. Korang pink lah sini pula. Ha, pink sini pula. Sini tu je ni. Pink sini pula. Ha, pink dekat situ. Ha, macam tu. Kemaskan. Lepas tu nak bagi kemas, korang pin pula dekat sini. Pin pula dekat sini. Ha. Tak. Kaluk-kaluk lagi mana? Ha, pin pula sini. Ha. Lepas tu kemas-kemaskanlah. Buka belakang sikit ke. Ha. Ha, gitu. Dah siap. Ha. Bye.